kasut kena simpan kat sini. Ada banyak rak kasut macam dekat rumah barang. Kemar. So banyak tempat tu entrance kat sana masih masuk semua kasut. Ni pintu last pintu is pintu untuk perempuan kalau nak solat. Many, many minutes later. Jom. Okay, kita nak keluar, nak balik. Kita dah habis solat subuh. Tu nampak. So now, nampak kucing banyak tu. Let's go pergi makan kucing. Hey, sayang-sayang. Hey. Cuma kebun. Ada hotel, ada fries, ada eggplant. Kita lah. I'm on the way nak pergi to another bazaar. Dia next to Grand Bazaar. Grand Bazaar hari ini tutup. Tapi di other bazaar singka. Apa dia semua kedai tak buka kan? Ini pomegranate. Okay, so dah dekat habis around dekat tempat makan tadi 500 ke 600 eh. Souvenir around 300. Souvenir untuk kawan aku 5 je lah orang. Aku ada 5 kawan je. Tiba-tiba souvenir. Ni kasi seorang dekat. Saya bagi apa seorang ni cikgu. Saya tak ada kawan. Tak, cikgu. Saya tak ada kawan. Tak, kawan dia kawan banyak. Kalau beli nanti kalau beli banyak kan eh. Kawan nanti. Terasa. Nanti kalau beli banyak sangat nanti mahal pula. Eh hey, ada kucing. Ha, nanti kucing tu datang. Allahuakbar. Tracing. Sini. Alalala. Tu nangis. Weh, tak buka. Hello, jauh lah sikit apa ni? Dia kata orang pinik dia pinik. Tak pernah betul belakang mana. Okay, bye. Bye okay. Kucing. Bye. Saya namakan dia Tifa. Tak, nama dia Oyen dah. Bye Tifa. Okay, thank you. Assalamualaikum. Hari apa ni dah balik? Okay, jom sebab. Uber? Uber? Yes, yes. Kita dah duduk dah. So, kita... Mami, kita pergi mana? Taksim Square. Kita pergi okay. Taksim Square. Dah sampai ni. Dia tengok. Ni dia tak sim square. Tak sim square. Tak sim jam. Dah nampak putih pun. Yes. Around
40 tepi tira. Okay, sini lah Tajim Square yang ada tram warna merah, orang berjalan ramai-ramai tengok tram lalu. Beef, yeah. Okay. Beef. It's like hamburger. Okay. Beef or chicken? This dorum. This one? Chicken. Chicken. Okay, small one. You put what inside? What's the difference? Okay. This one cheese? With cheese. Not cheese. Boleh cheese. Ni. The inside is beef. Nah, ni senang. Ayam kampung. Pomegranate and pomegranate mixed with the orange. Alright. This one? Yeah, this one. Pomegranate and mix. 19. Oh, 19 mix. Yeah. Boleh lah nak try. Okay. This one. Try. Okay, so kita akan kita beli it's a famous. Ini yang famous. Ada juga Ostukler Bob buffet tadi tadi kat kedai pula, tapi ni yang paling famous. So kita akan tunggu, kita akan beli dan kita akan duduk kat tempat ramai nanti kita akan makan. Okay, kita ada hamburger. Tapi ini yang saya beli. Sos marah pun dah sedap. Hari ni dengan cheese dulu. Ini dapat sedap. Sekejap saya nak try. Weh. Sedap. Rasa daging dia dengan cheese dia. Untuk 13 tiket lira. Around 3-4 ringgit sudah. Ni sedap ni. Ni pula dia wrap. Saya order. Selamat saya makan semua. So kita akan makan KFC. KFC di Turki. Walaupun KFC ada kat Malaysia. Panas sikit. Okay guys, selepas makan KFC kat situ, kita nak turun bawah. Rupanya dekat bawah ni, dekat bawah ni dah ada arcade. Ni dia punya level. Kita kat negative one, kat bowling, kat bawah tu ada game zone. Jom.
Maybe this one. What? Yeah, Haji. Tunjuk. For Haji, he wants to try. Haji. Ah, okay. Ah, okay. Masa kau minum lah. Sedap? Tak sedap sangat. Masa apa? Masam. Oh, mari kita makan dah. Saya makan jap. Sampai dekat part sosis. Kita boleh campur semua tu. Banyak orang ambil olive kan? Buah apa? Oh, jagung ni dia dah buah pedas-pedas orang. Kumpir. Tu kau 50 ringgit. 50. Ni yang mami nak beli ni. Ah, saya ada 50. 50 euro. Small third one. Can I have sausage, spicy corn, mushroom? What is that? The white color? What's that? Yogurt. A little bit. Yeah. And then what else? No. Cheese, extra cheese. Can I have extra cheese? Cannot. How about the butter? Butter. Inside ready. Already inside. Go, one more inside. No. Cannot. Okay. No. Enough. Enough, yeah. Texture. Cheesy.